Afghanistan seringkali menjadi sasaran gempa bumi dahsyat kerana lokasinya berada di persimpangan pinggir plat tektonik India dan Eurasia, khususnya di kawasan pertemuan kontinental yang aktif. Tekanan yang berterusan dari plat India yang bergerak ke utara membentuk dan terus menekan banjaran Himalaya dan Hindu Kush, menjadikan kawasan ini sebagai salah satu zon paling sismik di Asia Tengah. Ditambah pula dengan struktur sesar utama seperti sesar Chaman, sesar Harirut dan sesar di kawasan Hindu Kush. Negara ini menjadi landasan tenaga bumi yang bercambah ke permukaan dalam bentuk gempa bumi amat kuat. Banjaran Hindu Kush yang membentang sepanjang 800 km dari Afghanistan tengah dan timur hingga ke barat laut Pakistan merupakan sambungan barat sistem Himalaya. Ketinggian purata Hindu Kush ialah 4,500 meter dengan puncak tertinggi di Tirishmir mencapai 7,708 meter di Pakistan. Struktur geologi yang kompleks ini terdiri daripada diorit, gneis, batuan metamorfik, batuan sedimen dan amfibolik yang terletak di atas zon subduksi yang aktif. Penyelidikan terkini menunjukkan kewujudan blok besar kerak benua yang menitik perlahan-lahan dari bahagian bawah banjaran Hindu Kush ke dalam mantel panas di bawahnya dengan kadar sehingga 10 cm setahun, menyebabkan tekanan sismik yang berterusan. Astrolab membawa anda bencana gempa Afghanistan. Sebelum tu jangan lupa subscribe Astrolab dan on loceng notifikasi anda. Assalamualaikum dan salam angkasa dari Astrolab. Sekilas fakta. Salah satu insiden paling terkini adalah gempa bumi dengan magnitud 6.0 yang melanda timur Afghanistan pada 31 Ogos 2025 sekitar jam 11.47 waktu tempatan. Gempa ini berpusat di daerah Kunar, Nangarhar, kira-kira 27 km timur laut Jalalabad dengan kedalaman 8 hingga 10 km. Gegaran amat kuat dengan intensiti mekali maksimum antara 7 hingga 8, yakni sangat kuat hingga parah di kawasan epicentrum dan masih terasa di bahagian jauh seperti Kabul dan Peshawar. Laporan terbaru memaparkan angka korban yang mengejutkan, melebihi 800 orang setakat video ini dibuat, manakala 2,500 hingga lebih 3,500 orang cedera. Apa yang lebih memilukan, kampung-kampung tanah liat dan batu runtuh sepenuhnya, ratusan keluarga hilang tempat tinggal dan kawasan terpencil seperti Nurgal menyaksikan sehingga 90% penduduk sama ada terbunuh maupun cedera. Gempa jenis sesar tujak ini telah mencetuskan lebih 17 gegaran susulan, termasuk 2 gempa sekitar magnitud 5.2, menambah trauma kepada mangsa yang telah kehilangan rumah mereka. Afghanistan merupakan negara yang sangat bergunung ganang dengan landscape dramatik dan sering menakjubkan. Hindu Kush sebagai sistem pergunungan yang paling penting membahagikan Afghanistan kepada 3 kawasan utama. Dataran utara yang mengandungi tanah paling subur negara, dataran tinggi tengah yang membentuk sebahagian daripada banjaran Himalaya dan merangkumi kira-kira 2/3 kawasan negara, dan dataran barat daya yang menyumbang 1/4 daripada tanah. Kira-kira 50% daripada jumlah kawasan tanah terletak lebih tinggi daripada 2,000 meter. Pergunungan melintasi pusat Afghanistan secara am berjalan ke arah timur laut barat daya dengan Hindu Kush mempunyai julat bergerigi dengan puncak tajam, lembah dalam dan banyak halangan yang hampir tidak dapat ditembus. Pergunungan tertinggi melebihi 7,000 meter di atas paras laut dan ditemui di bahagian timur negara dalam koridor Wakhan. Manakala di bahagian barat julat ini mereka mencapai ketinggian 3,000 hingga 4,500 meter. Pergunungan Hindu Kush berkurangan ketinggian apabila ia merentang ke arah barat dengan ketinggian purata 4,500 meter. Populasi Afghanistan dianggarkan sekitar 49.5 juta pada 2025 dengan negara ini terdiri daripada masyarakat pelbagai etnik dan pelbagai bahasa yang mencerminkan lokasinya merentangi laluan perdagangan. Provinsi Kunar yang menjadi lokasi epicentrum gempa pada 31 Ogos terletak di timur Afghanistan dengan populasi 428,000 orang hingga 441,000 orang. Kunar bersempadan dengan Pakistan sepanjang 250 km di sebelah timur dan merupakan salah satu daripada 4 provinsi N2KL yang dikenali sebagai kawasan berbukit bukau dan sangat ganas di sepanjang sempadan Durand Line. Ibu kota provinsi adalah Asadabad dengan 16 daerah termasuk Nurgal dan Chowki yang terjejas teruk dalam gempa terkini.
Berdasarkan laporan terkini, sehingga 12,000 orang terjejas secara langsung dengan daerah Chowkay dan Nurgal di Provinsi Kunar serta daerah Darai Nur di Provinsi Nangarhar yang paling terjejas. Afghanistan mempunyai sejarah panjang aktiviti seismik yang didokumentasikan sejak 734 Masihi dengan lebih 1,300 gempa bumi direkodkan dalam katalog komprehensif yang merangkumi tempoh dari abad ke-8 hingga kini. Negara ini terletak di pinggir selatan plat Eurasia, tertakluk kepada pelanggaran dengan plat Arab di selatan pada kadar kira-kira 30 mm setahun dan transpression dengan plat India di tenggara pada kadar kira-kira 40 mm setahun. Kawasan Hindu Kush khususnya menunjukkan aktiviti seismik yang tinggi dengan lebih 100 gempa bumi magnitud 4.0 atau lebih besar setiap tahun. Antara gempa bersejarah paling signifikan termasuk gempa 19 Februari 1942 dengan magnitud 7.5 berpusat berhampiran Jalalabad yang dikaitkan dengan sepanjang sistem sesar Konar. Gempa 18 Oktober 1874 dengan magnitud 7.0 menyebabkan kerosakan berat dan korban di kampung-kampung kira-kira 70 km dari Jalalabad. Yang terkini, siri 3 gempa bumi melanda Paktika pada 2022 dan membunuh seramai 1,000 orang dan seterusnya Provinsi Herat pada Oktober 2023 dengan magnitud 6.3 dan 6.4 masing-masing pada 7, 11 dan 15 Oktober mengakibatkan sekurang-kurangnya 2,445 kematian dalam salah satu bencana alam paling dahsyat sejak tahun-tahun kebelakangan ini. Afghanistan adalah salah satu negara termiskin di dunia menghadapi krisis kemanusiaan yang berlarutan dan kemasukan ratusan ribu orang Afghanistan yang dipaksa kembali ke negara itu oleh negara jiran seperti Pakistan dan Iran. Operasi menyelamat penuh cabaran, penggunaan helikopter, 40 penerbangan kecemasan serta pengangkutan 420 mayat serta penghantaran 30 doktor bersama 800 kg bekalan perubatan ke Kunar dilakukan oleh kerajaan Taliban dan NGO tempatan. Tetapi jalan tanah terhalang oleh runtuhan dan tanah runtuh manakala cuaca hujan lebat memperlahankan usaha, menambah risiko kesihatan seperti pencemaran air dan penyakit berjangkit. Operasi penyelamatan terhalang teruk oleh tanah runtuh, banjir dan jalan yang tersekat di kawasan bergunung ganang Kunar yang terjejas gempa, yang turut menghantar gegaran susulan kuat sejauh ibu kota Kabul. Keadaan geologi kompleks dan rupa bumi bergunung yang curam menjadikan pergerakan lebih sukar lagi. Afghanistan kekal sebagai negara yang rapuh terhadap gempa bumi. Faktor geologi seperti zon pertembungan plat, struktur binaan rapuh seperti rumah lumpur, kemiskinan dan akses bantuan yang terhad memburukkan impak setiap kejadian. Gempa 2025 menambah satu lagi bab tragik dalam sejarah panjang bencana semula jadi di negara ini. Menurut Program Penilaian Bahaya Seismik Global GSHAP, tempoh pulangan 475 tahun di kawasan Afghanistan Timur berada dalam julat 0.04G hingga 0.08G menunjukkan risiko seismik yang sederhana hingga tinggi. Keperluan segera termasuk bantuan perubatan berterusan, pembinaan semula infrastruktur yang musnah dan penyediaan tempat tinggal sementara untuk ribuan keluarga yang kehilangan tempat tinggal walau bagaimanapun. Kekurangan dana antarabangsa dan sekatan politik menjadikan usaha pemulihan amat mencabar. Kerajaan Taliban telah meminta bantuan antarabangsa tetapi respon global masih terhad disebabkan situasi politik semasa. Ini menggambarkan dilema pahit di mana bencana alam melanda penduduk awam yang tidak bersalah di tengah-tengah ketegangan geopolitik yang berterusan. Berikan pendapat anda, jangan lupa like, komen, share dan subscribe. Astro Lab signing off from space.